I benci gila orang bagi janji. Diorang macam tak, diorang fail, diorang tak ikut kontrak. Baru-baru ini, pelakon hebat Nabila Huda telah memuat naik sebuah video meluahkan rasa berangnya terhadap satu pihak yang tidak melunaskan bayarannya mengikut tempoh yang telah ditetapkan seperti di dalam kontrak. Nabila Huda, sekarang ini macam mana agaknya kerjaya seni habis? Tengah busy dengan apa? Sebab sekarang ini pun kita berada di set penggambaran you juga, kan? Sekarang kita berada di set penggambaran Abil di Korea, di Seoul, Korea. Buat shoot sekarang penggambaran series Diva Popular yang tak selesai lagi. Kita orang ada lagi 2 more days untuk selesaikan. Baru-baru ini, minggu lepas lah kan, Abil telah membuat satu video yang berdurasi 10 minit juga. Gigih lah saya tengok daripada awal tu sampai habis kan. Meluahkan rasa kesal, marah you, kecewa you terhadap pihak-pihak produksi ataupun producer yang orang kata tidak melangsaikan bayaran you untuk satu penggambaran. Sampai you terpaksa pergi mesej minta sendiri. Perkara ni dah berlaku lama dah. Bukan saja berlaku untuk seorang pelakon, tapi dekat semua department. Technical crew, I sebenarnya dah get used to it dah dengan benda-benda macam ni. It's just like hari tu I rasa macam terfikir untuk meluahkan. I think I penat lah nak kena go through benda ni. Kalau payment tu ada problem, so at least explain. Sebagai talent ataupun pekerja, kita hanya mengikut kepada kontrak yang dah kita sign. Tak nak lah macam, oh dah lebih 15 hari ni, saman. Bekas kita bukan macam tu. Janganlah macam kau senyap, orang tu pula nak kena get back to you, nak kena tanya macam mana payment. Lepas tu orang nak kena faham kau punya situation. Orang ni cuti lah, orang tu tak sihat lah. Nonsense semua benda tu. Kau kena fikir orang lain pun ada tanggungjawab lain nak kena buat. Bukannya orang ni memang dilahirkan kaya. Some of them okay, payment tu pending for 3 months pun orang tu tak ada masalah. Tapi yang kita ni, kita sebagai seorang pelakon, kita bukan kerja sebulan kita ada 5 job yang back to back. Kadang-kadang ada setengah pelakon memang dia bukan jenis ambil sampai 3 job dalam 1 bulan. Dia ambil satu job ni je dia fokus, and then dia akan fokus untuk next job. Dia dah plan dia punya account untuk tanggungan dia. Bulan ni nak kena bayar ni, bulan ni nak kena ni. I pernah juga tanya pendapat, tapi dia kata ia memang macam tu sebab duit datang daripada orang ni sekian-sekian. Pada pendapat Abil lah, mungkin pendapat Abil ni akan diketawakan orang. Kalau kita nak buat sesuatu, nak produce drama ke apa ke, kita kena make sure duit kita ada. Kita ni sebagai seorang pelakon atau talent ni, sebelum kita memulakan penggambaran, kita dah buat preparation sebelum masuk set. Saya seorang yang very committed, which is before I start working, I dah spend semua duit yang dalam account yang I ada, yang I dah ketepikan untuk job yang belum bayar lagi. Kalau kita nak tunggu bayaran yang percentage-percentage yang diberi tu, mungkin kita sendiri pun akan recycle baju yang sama. Dah lah, sekarang ni dah masuk 2021, bayaran makin lama makin rendah. But kita tak komplain. Kita faham situasi. I love my kerjaya so much. I tak nak apa-apa yang boleh merosakkan kerjaya I. Tapi bila sepatutnya you bayar, you bayar je lah. Gunalah your own money. Keluarkan je daripada account. Kalau kau nak tunggu TV station keluarkan ke, kau nak tunggu funder kau keluarkan ke, lambat lagi lah. Sebelum offer, kita orang memang nak you bawa watak ni. We love you so much. Cerita-cerita pumpang-pumpang. Macam bila kita dah deal tu, okay macam ni kak, no matter what, you kena bayar dulu booking fees. Benda tu adalah untuk block our date. Sebab kadang-kadang kalau diorang tak nak seseorang tu, contohnya kalau dia deal dengan somebody yang nama like senior, lepas tu diorang tak jadi nak ambil tu, diorang dah ada another option. Diorang tak stick tu diorang punya plan. Seminggu lagi nak shoot dia dah tukar, diorang tak berani nak call, diorang akan diam macam tu. That's why kita minta booking fees. I tengoklah baca juga komen-komen after this, diorang kata diorang suruh buat another contract. Sekarang I rasa macam this is too much lah. Penat lah sebab kita nak kena call macam tak sekat. Malu tau kalau pasal duit ni. I macam malu untuk meminta-minta dekat orang, sedangkan it's your own gaji. You work hard for it, but now you nak kena kerja lagi extra untuk call. Kalau yang ada manager tu bolehlah manager call. Kalau macam I ni tak ada manager yang semua uruskan sendiri, I tak boleh lah. I macam lama-lama jadi macam geli nak buat benda tu. Usually yang sekarang ni lah, bila kita banyak produksi-produksi baru, budak-budak baru baru nak kerja, yang tak tahu macam mana nak jaga hati. Kalau you rasa I salah apa yang I cakap ni Ria, correct me if I'm wrong. I'm sure apa yang I cakap ni adalah on behalf everyone. Tidak lari sikit kan. Saya tengok kan di bawah video Bill meluahkan perasaan tu kan, ramai artis-artis ataupun pelakon yang komen dekat bawah tu, yang mana menyatakan rasa setuju mereka terhadap apa yang Abil luahkan. Benda ni bukanlah perkara yang baru, maksudnya dah lama dah pun benda ni berlaku, tapi ramai yang diam. Dan juga ada juga beberapa kru juga yang kata bukan pelakon je, penulis skrip pun merasakan benda yang sama dah tahun 2021 ni, tapi masih lagi masalah yang sama, payment lambat. Itulah pasal kan, dah 2021 dah, sepatutnya kita dah move forward dah. Sekarang negara kita ni semua dah banyak benda yang maju kan, maybe boleh tukar sistem tu lah. Dia macam sampai sekarang sama je, tak berubah-ubah. Itu je, macam tu je cara dia. Abi tu macam mana nak buat lah? Abi tak selalu meluahkan apa-apa. I tak selalu menyalak dekat Instagram I. So bila I luahkan tu,
I tengok, wow, penulis skrip pun kena. I macam kesian. Maybe I hope ada badan-badan persatuan ataupun production-production yang bersatu padu untuk meeting ke. Okay guys, it's 2021. Kita nak kena tukar cara kita. I don't know. I hope ada perubahan sikit lah. Kalau tak ada perubahan, demi minat kita, takkan I give up sebab duit ni, payment yang lambat ni. So kita hadap je lah. Cuma I akan lebih berkeras sikit lah lepas ni. Kalau kontrak dah dilanggar, what should I do? Nak kena saman ke? You rasa? It's complicated. Tapi lepas habis saya dah luahkan tu, I just move forward dan I maafkan je lah. Walaupun you dah meluahkan 10 minit dekat video di IG you, mungkin apa yang you nak katakan kepada produksi di luar sana yang orang kata mungkin mengambil mudah tentang payment artis ni. Kepada semua yang production-production yang baru nak menapak, I think you guys kena belajar dengan orang-orang yang lebih senior. Kasihanilah juga dekat kami-kami yang belakang tabir ni. I think you guys kena take it seriously. Perkara-perkara sebegini, industri kita, kita tak nak gaduh-gaduh. Kita nak relax je, nak happy-happy je. Just buat je lah apa yang di request. Seperti mana you guys request untuk perform or bagi commitment, begitu jugalah kami yang nak performance yang 100% daripada korang.